Kalau kalau setuju dengan pendirian saya ni Anda boleh pegang Jika tidak tak pun Kita adalah sebuah negara yang bebas berdika, berfikir ya? Yeah? Jangan kita samakan Anggota-anggota polis dan tentera yang berkhidmat Di dalam paksukan-paksukan uh, Regimen Askar Melayu Dan juga uh, Apa ni special constable Police force zaman-zaman British ya? Yeah? Dengan pasukan polis dan tentera ni sebagai institusi ataupun instrumen kerajaan kolonial. Boleh beza tak? Anda kena bezakan the, the, individuals dan juga the, the, units dengan dengan polis dan tentera sebagai institusi ataupun instrumen kerajaan kolonial. Boleh faham tak? Kan? You have to put them aside. Jangan samakan. Mereka sebagai individu dan juga police and army as an institution or instrument of the colonial government. Sebab kalau kita tengok dalam apabila berlakunya darurat ini, ini ini ini, ini dokumen resmi British menggariskan mereka memiliki 13 batalion Untuk mempertahankan tanah Melayu daripada uh, city ya. Bandits city Mula-mula mereka panggil bandits Lepas tu komunis teroris 13 batalion yang mereka senaraikan Mereka ada 7 batalion burka Burka ni daripada mana? Eh? Sebab tu rupa dia macam Cina ya tiga batalion British dua regiment askar Melayu uh, satu uh, African rifle daripada Afrika and the other one is a royal uh, uh, artillery, artillery regiment ditambah dengan S3S uh, special service semua ni dokumen rasmi di situ menunjukkan bahawa regiment askar Melayu tak ada siapa pun boleh menafikan regiment askar Melayu is part of the British colony oh, forces jadi sebagai sebagai instrumen ataupun uh, apa ni satu instrumen ataupun satu institusi kita tak boleh menafikan polis dan tentera yang berkhidmat pada zaman kolonial adalah tentera pasukan keselamatan British. Kita tak boleh menafikan ini. Siapa-siapa pun tak boleh menafikan. Now when it comes to the act of defending the country. Ha, di sini lah kita kita perlu mempunyai suatu pandangan yang sedikit sejahtera terhadap. Bagi saya mereka yang ber, ber, berada di pinggir kepung. Mereka dan polis dan isteri dan anak-anak mereka. Bagi bagi saya they stood their ground in defense of the country. Not in defense of the government. British government. Letakkan diri anda dalam keadaan seperti Siapa-siapa yeah. pun tanyalah Mak ayah yang hidup pada zaman dahulu Zaman itu adalah zaman ketakutan Tak ada siapa pun boleh menafikan PKM adalah sebuah zoboh pertubuhan yang ganas They will kill and maim They will not take prisoners Ini satu hakikat yang siapa pun tak boleh menafikan Jadi dalam keadaan seperti itu Apa yang apa yang perlu kita lakukan? Lawan You have to, kita kena kita kena jaga kampung kita. Kita kena jaga keluarga kita. So dalam keadaan sedemikian, you fight for your country, not for in defense of the colonial government. Sama lah juga dengan Dr. Burhanuddin Al-Hilmi tadi. Kenapa dia berkhidmat dengan kerajaan tentera Jepun? Kenapa? Bukan untuk menyembah, bukan untuk mengabdikan diri kepada Jepun. Tetapi dengan suatu imbalan bahawa negara ini akan dimerdekakan. Begitu juga lah pemikiran-pemikiran anggota polis dan tentera yang terkorban ter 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 seperti itu. Saya saya bagi satu lagi contoh. Bukit Candu 1942. 14 Februari. Apa yang berlaku? Pasir Panjang Singapura. Lieutenant Anand. Company C, Regiment Askar Melayu kedua. Ditugaskan untuk mempertahankan Bukit Candu bagi kawasan perimeter Pasir Panjang. 14 Februari itu, the British forces has already collapsed. 80,000 tentera British, Australia, India, Fiji semua Gurkha semua sudah bersedia untuk surrender 14 Februari Berarti the only stronghold Satu-satunya Kawasan yang masih dipertahankan adalah Bukit Candu Siapa yang di, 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 di diserahkan untuk mempertahankan Bukit Candu Askar Melayu daripada Company C rejimen yang kedua And you know how many, how many Berapa askar Melayu yang mempertahankan Bukit Candu lebih kurang 250 orang. Berapa tentera Jepun yang Yang mereka hadapi One battalion At least 4,000 strong Dan saya This is based on testimony Askar Australia lihat purikasi. daripada jauh jauh dia tengok In horror, in ketakutan Bagaimana seorang askar Melayu Terpaksa bertarung dengan 5 atau 6 askar Jepun In hand to hand fighting Peluru dah tak kira Lawan dengan tangan Dan nak tahu berapa orang askar Jepun yang terbunuh Di bukit jambu 2,000 orang Berapa ramai askar Melayu yang terkorban 249 4 orang saja yang survive 2 orang cuba terjun, cuba lompat parit api Terbunuh, tinggal 2 orang Now, if you tell me 14 Februari askar askar British bersedia untuk angkat bendera putih, semua sudah meninggalkan dia pos-pos kawalan mereka. Askar Australia pun tengok dari jauh dia. Did they come to to help? They didn't come to help. Mereka watch in horror, ketakutan. Ketika itulah agaknya askar Melayu mempertahankan British ke mempertahankan tanah air sudah pasti, you won't die when the British. Betul tak? Nah inilah suatu suatu resistance atau suatu Suatu encounter yang berita yang disampaikan kepada Imperial Palace in Tokyo dan disampaikan kepada uh, apa ni Emperor Hirohito disebut tentang kehebatan dan keberanian askar lagi mempertahankan kecantik di Singapura. They were mentioned in honor. Sebab tu saya kata jangan sakitkan hati anggota keselamatan. Ini kita bercakap tentangnya. Kadang-kadang kita terperangkap di dalam suasana mangsa keadaan What are you supposed to do? Surrender? 200 hundred oh jab apa ni komunis uh, attack the balai uh, apa ni balai polis rumah masa tu mesyuarat mereka What do you expect to do? What do we expect you to do? Give up? Surrender? No. You will fight like a man, right? Bahkan sampai apabila suami atau korban, isteri pun angkat serapah, betul tak? Tiga daripadanya syahid. Isteri. So, please be careful. Sebab tu saya katakan, bezakan anggota keselamatan as an individual and as a fighting unit dengan police and the army as an instrument oh uh, an institution of the British colonial law. Reason. Saya harap saya memberikan satu panduan ini supaya kita tidak mencampur adukan sehingga kita melukakan hati hati. Wallahualam.